warahmatullahi taala wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Adada kamalillahi wa kama yaliqu bi kamalihi. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir. Rabbi tamim bil khair. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Nawaitu ta'alluma wa ta'lim wa tadhakkura wa tadhkir wa naf'a wal intifa' wal ifada wal istifada wal hatha ala tamassuki bi kitabillahi wa sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله مرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin. Baik, Alhamdulillah hari ini kita akan masuk kepada ayat yang ke-20 daripada surah Al-Mulk. Ini maknanya yang mengikut program hafalan ni dah hafal 20 ayat surah Al-Mulk. Masya Allah. Nanti cukup masa saya akan uji lagi. Okey, baik. Sebelum kita masuk pada ayat ke-20, seperti mana biasa, kita akan cuba untuk melihat jika ada kesinambungan daripada ayat sebelumnya. Jadi kalau kita lihat pada ayat 19, kita ulang kaji ayat 19 tu, kan? Ayat 19, ayat sebelumnya tentang apa? Ayat yang mengatakan tentang keadaan burung-burung yang terbang. Kan? Awalam yarau ila tayri fawqahum saffati wa yaqbidn. Ma yumsikuhunna illa rahman innahu bikulli syai'in basir. Jadi ayat sebelum ini mengatakan supaya kita melihat akan alam. Tengok alam dan sebagainya. Baca surah Al-Mulk ni permulaannya banyak mengisahkan tentang melihat kebesaran Allah SWT melalui alam. Sebab apa? Sebab ia adalah sesuatu perkara yang sangat munasabah. Jadi Islam ni agama yang dia ini tak lari daripada munasabah dalam meletakkan gagasan ataupun akidah kepada kita. Jadi Allah suruh tengok langit, Allah suruh tengok burung dan sebagainya. Supaya apa? Supaya dikaitkan dengan penciptaan, dengan penciptanya. Jadi kalau kita tengok langit, kita tengok burung, Allah suruh tengok kan, adakah kecacatan kan kepada langit? Adakah kecacatan? Adakah kekurangan? Adakah kerosakan? Allah suruh tengok. Sebab apa? Hanya zat yang maha sempurna boleh menciptakan sesuatu yang tak ada kecacatan. Manusia buat komputer. Komputer tu kalau tak upgrade 5-6 tahun, tak sampai 5-6 tahun, 3-4 tahun, dia kena berubah. Kan? Handphone kita, kalau nasib kan berapa? Sekejap aja, berapa tahun. Kalau kita tak upgrade, dia tak berfungsi sebagaimana fungsinya telefon bimbit yang baru. Semua yang namanya ciptaan manusia itu, dia ada kelemahan dia. Sebab apa? Manusia itu sangat terbatas. Kita selalu mengatakan bahawasanya, kita tengok manusia ni macam-macam boleh ciptakan. Manusia boleh cipta itu, sekian. Sebagai menampakkan betapa majunya pemikiran manusia. Sebenarnya tidak. Kemajuan-kemajuan ini menampakkan betapa terkebelakangnya atau terbatasnya pemikiran manusia. Sebab apa? Selalu kena upgrade. Benda yang selalu kena upgrade, yang selalu kena kemas kini, menampakkan apa? Benda tu dia tak ada daya tahan. Dia tak ada kemampuan untuk kekal menjangkaui masa. Langit, zaman berubah macam mana pun, langit tu juga. Nampak tak? Manusia boleh buat bangunan tinggi macam mana pun, tapi bangunan tinggi manusia mana pun, dia nama je mencakar langit. Tapi sentuh pun tidak. Tapi kalau kita tengok manusia, kalau buat benda tu, selalu kena diperbaharui. Jadi benda yang kena diperbaharui itu, maknanya benda tu ada kekurangan. Disebab iman kita ni, ada masa naik, ada masa turun. Nabi kata apa? Jaddidu imanakum. Perbaharuilah iman kamu. Sebab iman kita ni ada kurang. Itu juga manusia. Dia mesti ada kurang. Itu sebab kita jangan cepat terpesona dengan kemajuan. Kan? Sebab apa? Kemajuan manusia, mungkin kita rasa menampakkan akan, wah betapa jauhnya pemikiran manusia. Tidak.
Dia sebenarnya mendapat keterbatasan kita. Sebab apa? Selalu kena dikemas kini. Kadang ada cara baru nak tengok. Jadi manusia kena merendah diri sebenarnya. Sebab apa? Kita selalu kena upgrade. Benda kalau kena upgrade, maknanya apa? Benda tu ada kekurangan. Sebab kalau dia tak kurang, tak payah nak upgrade. Kalau kita dah pandai, tak payah nak upgrade diri kita. Kenapa kena upgrade? Sebab kita tahu ada benda kita tak tahu. Ada benda kita kurang. Jadi kalau kita tengok alam ini, kenapa dia mengajak kita? Supaya merasakan kebesaran Allah SWT. Okey, jadi dah faham gitu, baru masuk ayat ke-20. Baru kita nak faham ayat ke-20. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Amman hadzal ladzi huwa jundul lakum yansurukum min dunir rahman. Inil kafiruna illa fi ghurur. Nah, baik, apa maksud dia? Bahkan siapa dia yang menjadi tentera bagi kamu, yang akan menolong kamu selain dari Allah yang Maha Pemurah? Sebenarnya orang-orang yang kafir, yang tidak beriman, tidak lain hanyalah berada dalam keadaan terpedaya. Jadi sekarang ni, kita balik kepada konteks ayat ini. Ayat ini turun sebab dia nak menyanggah orang-orang musyrikin Mekah. Orang-orang musyrikin Mekah ini selalu mereka ini meletakkan pergantungan mereka kepada kekayaan mereka. Okey, mereka letakkan itu pada kekayaan mereka. Sekejap, ni ayat 20. Jadi ayat 20 ni, patutkah mereka? Kita baca ayat 20. Bahkan siapa dia yang menjadi tentera bagi kamu? Jadi tentera kat sini, kata ulama tafsir, merujuk kepada apa? Merujuk kepada harta kekayaan serta anak pinak. Tentera, kata para setengah ulama tafsir, tentera ni merujuk kepada apa? Kepada harta kekayaan serta anak pinak. Maknanya apa? Yang di bawah kawalan kita. Kan tentera kita mengawal dia. Tentera lah yang membela kita, yang menjaga kita. Jadi Allah nak kata, harta benda kau ni boleh bela kau tak? Kenapa kat sini? Sebab orang musyrikin Mekah, dalam mereka menolak ajaran Nabi Muhammad SAW, kenapa mereka tolak Nabi? Bukan sebab lain. Sebab mereka kata, kenapa bukan aku? Sebab Nabi Muhammad ni, dia ini bukanlah orang yang statusnya sekaya mereka. Kan? Tak sekaya mereka, tak berpengaruh seperti mereka. Itu sebab orang-orang musyrikin Mekah ni, dia sangat berbangga dengan dua perkara. Dan kita kena elakkan. Kan? Orang musyrikin Mekah, dia sangat berbangga dengan dua perkara. Apa yang mereka sangat banggakan? Mereka sangat berbangga dengan harta benda mereka. Dengan harta suka ditayang-tayangkan. Kedua pula, dia suka berbangga dengan anak-anak mereka. Kan, suka berbangga dengan anak-anak mereka. Suka tu. Jadi mereka merasakan ada ni semua menandakan kesempurnaan diri mereka. Jadi hidup jadi sempurna dengan sebab ada ini. Jadi sebab orang-orang musyrikin Mekah ni dahulu, bila Nabi SAW kematian anaknya, mereka itu mentertawakan dan mengejek-mengejek Nabi. Ya, dalam Quran disebutkan ada satu surah yang kita semua hafal, iaitu surah Al-Kautsar. Inna a'tainakal kautsar. Fasalli li rabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar. Dalam surah Al-Kautsar ada satu kalimah yang dikatakan al-abtar. Al-abtar ni apa? Yang terputus. Yang terputus ni siapa? Ini adalah kata-kata orang musyrikin Mekah. Mereka suka untuk memperlekehkan Nabi Muhammad SAW. Sebab apa? Pada ketika itu Nabi Muhammad SAW kehilangan seorang anak lelaki baginda. Jadi Nabi kehilangan anak lelaki baginda SAW. Maka orang-orang musyrikin Mekah merasakan kalau kau hilang anak lelaki, orang-orang jahiliah dulu, kalau anak perempuan hilang tak ada masalah. Tu pemikiran perempuan ni second class, second grade. Tapi kalau lelaki hilang, ni kau ni tak sempurna, cacat kau ni. Lelaki, kalau kau hilang anak lelaki atau kau tak ada anak lelaki. Faham tak? Jadi orang-orang musyrik Mekah satu ketika, seorang bernama Al-As bin Wa'il, ketua Mekah, kan, daripada Bani Sahm, kan. Al-As bin Wa'il, dia tengah berbual dengan Nabi SAW. Dia tak beriman dengan Nabi, bahkan dia menentang Nabi. Jadi lepas berbual tu, kan, orang musyrikin tanya pada Al-As ni, wahai Al-As, kau berbual dengan siapa tu? Kan, jadi dia kata apa? Aku baru berbual dengan si Al-Abtar, dengan dia yang terputus, dengan sebab dia tak ada anak lelaki. Kenapa? Anak lelaki dia baru mati. Jadi begitulah orang musyrikin Mekah, mereka menilai kemuliaan dengan sebab anak. Kita boleh tak bangga dengan anak kita?
Kita dengan anak jangan bangga ada anak bersyukur. Itu paling bagus. Jangan bangga. Jaga sebab syaitan ni dia kadang-kadang kita tanpa kita sedar, kita tak tahu beza syukur dengan tak tahu beza bangga. Jadi kena tahu bila kita nampak anak kita tu, macam atau kita syukur atau bangga kalau kita nampak anak kita dan kita melihat anak kita teringat akan Allah SWT. Nampak anak kita, Alhamdulillah. Nampak anak kita, ini anugerah Allah. Melihat anak kita, mengingat kita tentang Allah SWT, itu tanda kita ni orang yang bersyukur. Orang yang berbangga macam mana, kita nampak anak kita, kita teringat kita. Ni lah anak aku ni. Ni semua ni anak aku ni semua ni. Anak aku ni. Kan? Rasa bangga. Tapi kita dapat anak kita nak bersyukur. Kita nak bersyukur. Jadi kita kena tahu. Jadi tengok anak kita. Kan? Kalau kita nampak anak kita, banyakkan bersyukur. Anak kita dapat nikmat, banyak bersyukur. Kan? Kalau kita rasa senang besarkan anak kita, banyak bersyukur. Itu beza. Jangan nampak anak kita, jangan kita rasa bangga besar diri. Faham tak? Dapat rasa bersyukur. Sebab apa? Anak kita Allah yang beri. Sebab Allah kata dalam Al-Quran, sifat orang musyrik Mekah ni Allah SWT tegur. Allah kata dalam Al-Quran, i'lamu. Ketahuilah. Annamal hayatud dunya la'ibun walahun. Dunia ini tempat permainan dan tipu daya. Wa tafakhurum bainakum wa takathurun fil amwali wal aulad. Allah mengatakan annamal hayat watafakhurum bainakum. Manusia ni dia suka berbangga tentang apa? Bermegah-megah. Dengan apa? Dengan harta benda, dengan anak-anak dia. Watakathurun fil amwali wal aulad, dan dia suka berlumba-lumba. Siapa lagi banyak harta, siapa lagi banyak anak. Itu manusia. Dan ini realiti hari ini. Allah tunjukkan dalam Al-Quran ni jadi hari ini sekarang. Jadi orang sekarang suka nak cerita tentang, kalau jumpa selalu tanya apa? Kerja mana? Kau jumpa tu tanya, anak dah berapa? Kan soalan yang berkaitan dengan harta, dengan anak. Kan? Sampai kadang-kadang saya kena usik. Kan? Anak berapa? Satu. Lokek lah. Orang kata dengan saya, lokek lah anak satu. Faham tak? Jadi kadang-kadang gini. Jadi orang nilai tu, ni tak ada anak. Ni ada satu anak. Jadi macam-macam nilai. Jadi ramai anak, bangga dia dan sebagainya. Ingat, Allah tegur. Faham tak? Watafakhurum bainakum. Bangga ramai anak cucunya panjang gitu. Jangan berbangga, banyak bersyukur. Watakathurun. Lepas tu berlumba pula. Siapa lagi banyak anak, siapa lagi banyak harta. Jadi ingat. Jadi kalau harta pula macam mana? Tanda harta tu yang berfaedah untuk kita ialah harta yang bukan dibanggakan, bukan dipampangkan, tapi yang disedekahkan, yang diberikan kepada orang. Bukan yang kita kumpul, yang kita tunjukkan pada orang. Tak ada guna apa-apa. Jadi Allah tegur orang-orang musyrikin Mekah ini sebab mereka ini merasakan inilah harta mereka. Sedangkan Allah mengatakan harta dan anak-anak mereka ini, mereka tak boleh bela mereka. Ini penting. Jadi Allah kata dalam ayat ini, kan, bahkan siapa dia menjadi tentera bagi kamu, yang akan menolong kamu selain dari Allah yang Maha Pemurah. Anak-anak kita, harta kita kena jaga dia. Ini yang anehnya manusia. Kita ni bangga dengan harta kita bangga dengan anak kita, tapi padahal harta tu kita yang kena jaga. Kalau benda tu berkuasa sangat, dia yang jaga kita. Tapi harta tak boleh jaga kita kena jaga dia. Anak kita bangga-banggakan tu, itulah anak-anak cucu-cucu kita semua yang buat kita pening kepala. Kalau betul dia boleh bela kita tak pening kepala fikir pasal dia. Tapi kita sampai dia dah besar pun, kan dah besar, dah kahwin, dah ada anak pun, kita fikir pasal dia. Maknanya apa? Dia tak berkuasa, dia tak berfaedah apa-apa kepada kita. Kerana apa? Kerana dia tak dapat membela kita. Jadi Allah nak tegur kepada orang musyrikin Mekah, yang anak-anak yang kau ada ni, yang harta-harta kau ada ni, dia tak boleh bela kau. Jangan nak bangga sangat. Jangan nak bangga sangat dengan apa yang kau ada. Kan? Jadi orang-orang ni dalam keadaan terpedaya. Sebab dengan harta dia, dengan anak dia ni boleh bela dia. Boleh jadi pembela, dia lalu dibangga-banggakan. Jadi itu untuk orang kafir. Jadi tapi ingat, kita baca Quran, ayat tentang orang kafir bukan semata-mata untuk orang kafir semata-mata. Sebab yang baca Quran orang beriman. Kita yang baca Quran ni ayat tentang orang kafir. Macam mana? Untuk pengajaran kita orang beriman supaya jangan ikut perangai orang yang kafir. Jadi kita yang salah faham. Kita baca, ini ayat bukan pasal aku, Fir'aun. Aku bukan Fir'aun. Ni baca pasal Namrud. Namrud ni bukan, aku bukan Namrud. Ni baca Abu Jahal. Tak ada pasal, aku bukan Abu Jahal. Tak. Tapi tak mustahil. Kita ni namanya manusia beriman. Tapi perangai-perangai Fir'aun. Kita namanya manusia beriman. Perangai-perangai Abu Lahab. Jadi tak mustahil. Jadi kita lah baca ini, ambil iktibar. Jadi apa dia? Harta dan anak-anak kita tak dapat bela kita.
Dia tak dapat membela kita. Kan? Yang membela kita adalah Allah. Itu pengajaran pertama. Kedua pula kena ingat. Tapi boleh tak kita buat sesuatu supaya mereka bela kita? Boleh. Macam mana? Jadi orang musyrikin Mekah, dia tok-tok dia harta aku ni, kekayaan anak aku ni, secara zahirnya dia boleh bela aku. Allah kata tak. Tak boleh bela. Kan dia tak boleh bela. Kan? Tapi dalam keadaan yang lain pula, dia boleh bela kita. Bila? Bila mana anak-anak kita itu jadi aset kita. Anak-anak kita yang nama, Allah kata, Nabi kata dalam hadis baginda, walidin solihin yad'ulah. Anak-anak soleh mendoakan kita. Yang ini boleh bela kita. Anak-anak yang soleh, anak-anak yang baik, anak-anak yang dekat dengan Allah SWT, anak-anak yang membuat kebaikan ke bumi, yang ini boleh bela kita. Jadi jangan bangga dengan anak sekadar ramai anak. Tapi berbanggalah, bersyukurlah dengan ada anak yang dapat membela kita. Jangan bangga, ramai anak. Tapi anak semua perangai tak berapa baik, tak berapa elok. Maka menconteng arang di muka kita. Tapi bersyukurlah. Dengan sebab bersyukur itu, nanti Allah jadikan anak kita itu anak yang dapat membela kita. Yang dapat bela kita bukan anak semata-mata, tapi anak soleh. Dia dapat bela kita bila? Dapat bela kita bila mana kita kembali kepada Allah SWT. Dengan sebab apa? Bila kita dah tak ada, dia mendoakan kita. Dengan sebab dia tak ada, kita jadi apa? Kita menjadi orang-orang, bila kita dah tak ada dalam alam kubur, dia menghantar pahala kepada kita. Dengan sebab kebaikan yang dia buat, kita dapat pahala, namanya amal jariah. Bahkan ada anak-anak ni boleh jadi pembela kita dekat dunia lagi. Macam mana? Dengan sebab dia buat taat, kita dapat rahmat. Sebab kalau kita ajar anak kita, kita didik anak kita niatkan anak kita ni sebagai pembela kita di dunia dan di akhirat, maka kita akan mendapati bahawasanya hidup kita jadi berkat. Kenapa? Sebab kalau kita dah niat untuk jadikan anak kita pembela, kita akan ajar dia, kita akan asuh dia, kita akan didik dia. Bila mana dia membesar itu, setiap kebaikan yang dia buat dengan sebab tunjuk ajar kita, rahmatnya mencurah kepada kita. Jadi sebab ada doa yang diajarkan Nabi kepada kita, doanya apa? Allahumma barikli fi auladi. Ya Allah, berkatilah barikli akan untuk aku. Fi auladi, melalui anak-anak aku. Kenapa? Sebab bila dia buat taat, sebab aku ajar dia, aku dapat pembelaan, dapat rahmat, dapat kasih sayang daripada Allah. Itu cara anak kita boleh bela kita. Tapi kalau semata-mata kita dapat anak tu nak bela kita, nak jadikan kita nak dibanggakan, tak ada. Kan? Jangan ada sifat macam itu. Sebab kebanggaan yang paling hakiki ialah kebanggaan bila bawa depan jumpa Nabi SAW. Itu boleh. Nanti hari kiamat nanti Nabi berbangga dengan umatnya yang ramai. Waktu tu boleh bangga. Ya Rasulullah, ini anak aku sekian, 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 sekian. Yang ini ya Rasulullah, ini anak aku yang gini. Ini memang baik, dia ni pemurah. Ya Rasulullah, ini anak aku yang ni, dia ni baik, dia taat dengan aku. Kan dia jaga aku sampai aku tua, ya Allah. Yang ini pun anak aku, ya Rasulullah. Dia gini, gini, gini. Kan? Dia kalau dapat uang gaji dia tak pernah lupa pada aku. Dia gini, gini. Jadi kebanggaan. Bangganya ke akhirat. Ke akhirat boleh bangga. Kat dunia bersyukur-syukur sahaja. Itu. Harta macam mana jadi pembela kita? Banyakkan disedekahkan. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli ayyati ahadakumul maut. Banyakkanlah infakkan harta kita sebelum datangnya maut. Jadi harta tu jadi pembela kita. Okey? Jadi faham Jadi orang-orang musyrikin Mekah ni, dia sebab kenapa? Bukan salah banyak anak, bukan salah banyak harta, tapi dijadikan banyak anak, banyak harta sebagai sebab untuk dia rasa bangga, olah-olah dia lah milik itu semua. Ya? Kita boleh sambung ayat sedikit lagi kat bawah. Amman hadzal ladzi yarzuqukum in amsaka rizqah bal lajju fi utuwi wa nufur. Atau siapa dia yang dapat memberi rezeki kepada kamu jika Allah menahan rezekinya? Tiada siapa yang dapat. Bahkan mereka yang musyrik itu kekal terus dalam keadaan sombong, angkuh serta melarikan diri dari kebenaran. Ini ayat ini juga dalam tengah tafsir lain mengatakan bahawasanya ini Allah menempelak orang musyrikin. Sebab apa? Selain daripada mereka suka bergantung kepada harta dan anak-anak, mereka juga menyembah berhala. Jadi Allah kata kepada mereka, berhala ni kau rasa boleh bela kau? Boleh dapat berikan rezeki pada kau. Kalau kata Allah tahan rezeki, berhala boleh ganti tempat aku tak kasih rezeki? Itu Allah beritahu pada dia. Yang kau sembah ni. Dan Allah tegur. Kenapa Allah tegur sangat? Sebab orang musyrikin Mekah ni, dia tahu berhala tak berguna.
Orang musyrikin Mekah, dia tahu berhala tu tak berguna. Tapi dia sembah juga. Dia sembah juga. Sebab apa? Sangat terkait dengan keturunan. Dah mak bapak aku buat, aku pun buat je lah. Ikut-ikut je lah gitu. Jadi harta dia ni ada berhala dia sembah. Padahal dia tahu tak berfaedah. Sebab Allah tegur. Dah tahu salah kenapa buat? Dah tahu tak berfaedah kenapa sembah? Pernah seorang yang bernama Husin. Seorang yang bernama Husin Abu Imran. Dia ini saya pernah kisahkan tapi kita ulang kaji sebab mungkin dah lama kita ingat cerita ni. Husin Abu Imran ni dia orang musyrikin ternama Mekah. Dia ni ketua orang antara pembesar-pembesar Mekah. Dia ni orang yang berpengaruh di kota Mekah. Jadi bila Nabi SAW diutus sebagai Rasul dan mengajak pada orang di kota Mekah supaya berhenti menyembah berhala, orang-orang di kota Mekah ni tersinggung. Maka mereka lantik Husin Abu Imran ni jumpa dengan Nabi untuk konfront Nabi, untuk berdepan dengan Nabi, untuk kata kenapa kau suruh kita jangan sembah berhala. Jadi Husin Abu Imran. Husin bapaknya Imran. Ni maknanya Husin Abu Imran. Namanya Husin. Gelaran dia Abu Imran. Kenapa? Dia ada anak nama Imran. Imran anak dia ni dah Islam dah. Jadi bapak dia ni sembah berhala. Anak dia ni Islam. Jadi satu ketika si Husin ni jumpa Nabi. Dia pergi rumah Nabi, bawa geng satu gerombolan tu datang jumpa Nabi. Kat rumah Nabi nak bersemuka dengan Nabi, nak beritahu dia jangan suruh kita berhenti sembah berhala. Kau tak ada hak suruh kita berhenti sembah berhala. Jalan dengan segala kemarahan datang ke rumah Nabi SAW. Nabi ketika itu ada di rumah Nabi pula ada anak dia, Husin. Ada anak dia Imran dekat rumah dia. Bapa dia datang nak jumpa Nabi. Anak dia dekat rumah dengan Nabi. Jadi bila bapa dia datang dengan segala kemarahan dia, Nabi tenang je. Nabi beritahu pada sahabat lain, tepi. Biar dia datang jumpa aku. Jadi bila datang jumpa Nabi, Nabi tanya dekat dia, "Wahai Husin, engkau ada Tuhan kat langit, ada Tuhan kat bumi." Maksudnya apa? Bukan maksudnya Tuhan tu tempat dia dekat langit. Maksudnya apa? Tuhan kat langit, kat bumi siapa? Berhala kau sembah tu. Tuhan kat langit bukan nak tunjukkan Allah tu ada bertempat di langit. Nauzubillah, tapi Allah ini kedudukannya tinggi. Jadi langit itu perumpamaan. Kau ada Tuhan kan dekat bumi, kat langit. Sebab apa? Orang musyrikin Mekah, dia ni sembah berhala plus sembah Allah. Orang musyrikin Mekah, dia sembah berhala plus sembah Allah. Kita sembah Allah aja, tak sembah berhala. Dia sembah berhala dengan sembah Allah. Jadi Nabi tanya pada Husin ni, kau ada Tuhan kat bumi, yang ni berhala kau, kat langit pun ada Tuhan, yang ni Allah SWT. Aku nak tanya kau satu soalan je. Kalau kau ada hajat yang besar, kalau kau nak tolak balak ke, kalau kau nak datangkan untung ke, kalau kau minta benda hajat yang besar sangat, kau minta dekat Tuhan dekat bumi ke Tuhan kat langit ni? Maknanya apa? Kau minta berhala ke minta Allah? Maka kata si Husin ni, aku minta kepada yang kat langit lah. Aku minta pada Allah. Maka Nabi kata, settle lah. Kau sendiri tahu, dengan kau punya permintaan tu, yang boleh berikan kau sesuatu tu hanya yang di langit. Yang ni Allah SWT. Yang berkuasa hanya Allah. Yang kat bumi tak ada kuasa apa-apa. Kenapa kau masih sembah? Itu je Nabi rationalize dengan dia. Itu je Nabi gunakan akal. Sebab kita baca surah Al-Mulk ni, ayat-ayat yang mengajar kita untuk banyak gunakan akal. Yang bahawasanya sempurna dekat dunia ni, tak ada benda yang tak dicipta. Dekat dunia ni, semua depan mata kita ni, kipas, TV, semua dicipta. Mustahil benda yang ada dekat bumi ini, dia ini tak dicipta. Maka mustahil juga manusia ni ada tanpa penciptanya. Mesti ada yang menciptakannya. Langit ni mesti ada yang menciptakannya. Cuma beza yang depan mata kita yang diciptakan ni, mesti ada cacat celanya. Kipas dia boleh tercabut. Kipas dia tak boleh halang diri daripada mengumpul habuk. Television kadang-kadang boleh berfungsi, kadang-kadang dia angin juga. Semua tak berguna sangat. Dia waktu kita beli je bagus. Xbox depan aku ni kadang-kadang baru beli memang bagus. Semua orang suka. Tapi benda rosak kan, dia tak guna apa-apa. Tapi kalau yang namanya langit, matahari tu dia seolah-olah sempurna sangat. Kan tak payah tukar matahari. Ada ke 5 tahun sekali tukar matahari? 5 tahun sekali tukar langit. Tak payah tukar. Beribu-ribu tahun, berjuta-juta tahun, itulah langit juga. Kenapa? Sebab yang menciptakannya itu maha sempurna. Jadi akal kita tak boleh terima benda berlaku secara kebetulan. Mesti ada penciptanya. Jadi ayat yang ke-20 dan 21 yang kita bacakan hari ini adalah untuk mengajar kita, untuk kita jadi orang-orang yang dalam apa juga kita ada. Pengajaran pertama ialah ingat selalu bergantung kepada Allah.
Allah yang melindungi kita, Allah menjaga kita. Jadi kalau kita hari-hari kalau bagus, zikir kita boleh baca hari-hari ialah hasbunallah wa ni'mal wakil. Ini kasih amalan. Hari-hari baca hasbunallah wa ni'mal wakil. Berapa kali kata guru saya ni, saya dapat daripada guru saya Syekh Ahmad Sa'al Azhari, dia mengatakan hari-hari baca 200 kali lepas subuh. Lepas subuh 200 kali hasbunallah wa ni'mal wakil. Kalau tak dapat baca 200 kali, baca 50 kali. Sibuk sangat atau ngantuk sangat, sibuk menghafal kan. Kan kat depan sini kan sekolah hafalan kan. Jadi hafal, tak boleh hafal, maka cukuplah dengan baca 50 kali. Kalau tak boleh 200, baca 50 kali. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Jangan tinggal. Jadi kita ni, pertama pengajaran kita selalu bergantung Allah SWT. Kedua, janganlah berbangga dengan harta dan anak-anak kita. Jangan bangga. Tapi, kena macam mana? Kena bersyukur. Pengajaran kedua, bersyukur dengan harta dan anak kita. Syukur macam mana? Ustaz tak boleh share Ustaz ni. Susah Ustaz. Nak share ni. Kak IG ni, anak kita ni berjaya ni. Ni nak share. Kalau nak share, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Kalau kita nak kongsi, kongsi dengan kesyukuran. Jangan kongsi dengan kebanggaan. Aku nak menzahirkan kesyukuran aku, kan nak kongsi tentang bahagianya aku, berterima kasih. Jadi menjadi pedoman kepada orang lain. Jadi bersyukur. Tapi jaga, jangan bangga. Nikmat Allah ni nak menunjukkan, Allah ni suka kalau kita menzahirkan kebahagiaan kita dengan nikmat dia. Okey, ada anak, kita bersyukur. Jangan berbangga. Bangga banyak apa? Bangga nak ditayang-tayangkan anak aku bagus sangat. Tak. Kan? Jadi macam mana? Alhamdulillah. Allah berikan kejayaan kepada anak aku ni. Silalah doakan dia. Anak aku yang hitam belegam ni, doakanlah dia. Doa. Faham tak? Okey. Alhamdulillah, saya dikurniakan rumah baru, dapat rumah baru, rumah landed property. Kan Ustaz Hafiz dapat landed property. Doakanlah rumah tu jadi rumah yang berkat. Contoh kan. Tak ada landed property pun. Gitu. Contoh. Okey, jadi gitu. Yang ketiga pula, gunakanlah. Kan, jadi kita niatkan anak-anak kita dan harta kita sebagai aset kita dunia dan akhirat. Jadi jadikan anak-anak kita dan harta benda kita sebagai pembela kita dunia akhirat. Jadi pertama pengajaran, kita bergantung hanya kepada Allah. Kedua pengajaran, ialah kita jangan berbangga dengan harta dan anak-anak kita, tapi bersyukur. Yang ketiga pula ialah kita jadikan anak-anak kita dan harta benda kita itu sebagai pembela kita dunia dan akhirat. Bagaimana? Anak-anak kita besarkan, kita didik, kita asuh menjadi anak-anak yang soleh dan solehah. Harta benda kita, rajin-rajinlah kita infakkan. Jadi 3 pengajaran kita untuk hari ini daripada ayat ke-20 dan 21. Wallahu ta'ala a'lam bissawab. Terima kasih semua. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih. Waalaikumsalam. Sama-sama.